kita di pemadat api itu. Kau nak dua bayar dah? 5 yan, 30 may ambil Lenny. 5 yan. Lenny munggah ni. Kau bayar-bayar. Adik, pilih ni ha. Boleh capur 5 ke apa ni? 5. Dia masak ibu lor. Pokok apa? Mana ni F ni? Dia masak ibu lor. Dia berpukul. Ya. Dah bekok nampak besar sikit tak? Oh, dia bekok almen ni. Jadi aku naik dulu tu dia itu. Asal. Oh. Alhamdulillah. Mama nak apa? Mari yo. Yo ha. Kalau kalau mak lu sipe dah. Boleh boleh. Tapi kak tak kena tak kena betul. Ha ha ha. Tak boleh tu. Tapi tak bubuh faan bubuh. Ada? Walik ke ada. Ha. Bella. Dia kan walik nak tak satu. Hei, Pak Kopi. Hei. Eh. Siap sebatas, siap sebatas. Pak puluk ada dah pak puluk. Kegol pak puluk tak? Ada duk malam ni. So ya. Okey tak. Pencet kami ada dia. Yeah.